Sultan Perak Sultan Nazrin Muizzuddin Shah bertitah kelangsungan dan kejayaan sesebuah negara bergantung terhadap sejauh mana pemimpinnya berintegriti, jujur dan memiliki nilai moral yang tinggi. Titah baginda isu berkenaan amat dekat dan sentiasa dinilai masyarakat termasuk menerusi sikap rakyat Amerika Syarikat kini yang mengutamakan nilai integriti pada pemimpin menjelang pilihan raya presiden. It is an issue which we will always have to face, as can be seen by what is happening in countries far more advanced and developed than us, such as the United States of America. We will continue to do well as long as there are more people of integrity amongst us than those without. Baginda bertitah ketika melancarkan buku Being Abdullah Ahmad Badawi, The Authorized Biography di Pusat Konvensyen Sam Darby. Turut berangkat Raja Permaisuri Perak Tuanku Zahra Salim. Turut hadir Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi, bekas Perdana Menteri Tun Abdullah Ahmad Badawi dan isteri Tun Jane Abdullah serta penulis buku berkenaan Datuk Wong Sulong. Buku itu antara lain memuatkan latar belakang dan sejarah perjalanan hidup Tun Abdullah, terutama liku perjuangannya dalam politik dan pentadbiran negara.